Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video kali ni kita nak buat bike check. Okay, bike check untuk basikal yang menjadi idaman para rider yang malas nak climb. Malas nak climb bukit yang penat kan. Macamlah saya. Okay. So basikal apa tu? Ni lah. Specialized Turbo Levo. Bike enduro. So kita akan tengok lah dia punya spek dia, apa yang diberi standard punya setup lah. Lepas tu kalau ada dia upgrade nanti kita tanya dia. So ni owner dia. Okay, owner dia low profile. Dia tak nak berkenalan, dia tak nak kenalkan diri. Tak apa. So first kita pergi kat mana kita ambil dulu video rupa parah je. Mak tu cantik lah. Specialized Turbo Levo. Okay. So kita mula daripada depan lah. So kita tengok yang pertama, handle dia spang. Ni standard lah dia bagi spang? Tak, semua tukar. Tukar? Vibro Core. Oh, 780mm. So dah tukar, upgrade pakai spang Vibro Core. Standard dia bagi apa? Specialized punya standard. Specialized punya standard lah. Okay. So handle dah tukar pakai spang. Kemudian grip pun spang sekalian ni. Sekali dengan handlebar, beli sekali. Okay. Brake. Brake ni yang menarik hati saya. Sebab brake dia pakai Magura. Brake pakai Magura. Salam. Okay. Ni Stem standard. Stem standard specialized lah kan? Ke dia ada nama dia? Tak ada. Specialized punya brand lah. Okay, so brake ni brake. Sebelum ni dia punya standard apa dia bagi? SRAM RE 4 port. SRAM RE 4 port. Tak best ke? Tukar pakai Magura ni. Better Magura. Okay, so standard dia bagi SRAM tapi dah upgrade pakai Magura. Okay, turun bawah sikit. Fox 38 180mm. Fox 38 180. 180 punya travel Kashima code lah. So standard ni dia bagi RockShox. So dah upgrade pakai Fox 38. Okay, mantap. Dan dia punya guard RRP. So boleh contact Pak Din lah. Pak Din jual lah. Pak Din MCT ke? Tak kan? Johor sebenarnya. Okay. So ni tadi disc brake untuk Magura ni. 4 port. Magura ni memang satu set dengan disc kan, rotor dia kan? Tak asing. Oh asing Okay. So tayar, kita tengok tayar Schwalbe Magic Mary 2.6. Schwalbe Magic Mary 2.6 punya lebar. Okay. So kita masuk ke tengah sikit. Ni khas lah kalau korang pengin nak beli e-bike kan, untuk tengok puas-puas dia punya setup. Okay, kita tengok first kali dia punya shock. Dia bagi standard kan ni? Fox. Dah tukar Performance Elite. Okay, dah tukar masuk Performance Elite. Tidak standard RockShox Super Deluxe. Okay, so standard dia bagi RockShox Super Deluxe. Tapi owner dah upgrade pakai Fox Float DPS. Ni yang macam mana? Dia bawah daripada DPX. Yang macam T8 ke bukan? Lebih sikit. 2x5 lah dengan T8 ni DPS. Right. So, okay, yang paling penting kat sini lah dia punya motor. Okay, motor dia punya spek macam mana? Tu boleh check dia punya spec sheet. Tak berani cakap je. Tak baca lagi. Kita tengok dia punya watt. Apa? Dia punya power kan? 19 Nm of torque rasanya. 90 90 lah. Bateri 500 watt an hour. So 500 watt dan 90 dia punya apa tadi? 90 Nm. 90 Nm. Okay, besar lah tu, besar. Sebab kalau tengok kat sini kan, besar tu. Takkan kecil kan? Okay, so ni ni standard lagi, tak tukar lagi. Okay, ni dropper yang standard lah. Trans-X. 150mm. Okay, Trans-X. Dia bagi Trans-X 150. So saddle standard. Standard specialized. Nampak? Specialized dan standard. Pedal tukar spang ya. Spang spoon 110 saja. Spang.
Pedal Spoon, Spang 110 spoon. model. Spang spoon Ha. Ini memang grip ni. Tajam. Okay, makan kaki pun grip juga. Ya. Parut mesti banyak kat betul. Okey, so tayar belakang sama lah. Sama. Shelby Magic Mary 2.6 juga. Magic Mary 2.6. Group set NX. Okey, so yang Standard single click EMTB motion. okey, group set. Group set SRAM apa tadi? Single click EMTB motion. MTB punya version memang khas untuk MTB lah ni kan. Sebab dia single click je. Kalau yang biasa multi click. Dia tukar satu je. Okey, yang ni Sama NX. Ni Okey. standard lah NX ni. dia standard NX SRAM lah. 12 speed kan? 12 speed. 12 speed Paling besar 50 gigi je. 50. Ni yang 50T. 50T. Bukan 51 50 Kan dia tulis tak nampak. Okey, so 12 speed SRAM NX. NX. Okey, so masuk ke sini apa crank Standard SRAM. SRAM Praxis. standard SRAM. SRAM apa? Praxis. PRAXIS. Praxis 32T. Okey. Hasilnya. Ya betul tu, dia tulis. So inilah secara asasnya dia punya setup lah, setup. Tapi bukan standard kilang lah. Tapi bukan standard. Dia dah banyak tukar tadi. Saya tanya owner tadi kan. Kalau standard tadi yang macam tadi tu lah. Sekarang dia dah tukar macam-macam, fork lah, bagai semua. Memang dah padu lah. So sekejap lagi kalau dia bagi, saya nak test sekejap lah, boleh tak? Okay, boleh. Boleh lah. Dia bagi, baik hati owner. Okay, kita try test tengok macam mana dia punya. Saya nak test climb je. Yang bila downhill nanti slow. Okay, test dulu lah. Jom. Okay, enjoy. Oh, lama. Bila kita pedal tu macam naik motor. Alamak, bukit tak terasa langsung. Nampak? Saya pedal slow je ni. Tapi dia punya tujahan dia tu. Ni dah maksimum masa ni. Tambah sikit ke? Okay, so ni dah maksimum power lah. Nampak? Saya kayuh macam saya kayuh landai. Tapi naik bukit ni. Easy lah. Memang seronok lah. Ini nak buat banyak loop kat PCP pun tak ada hal lah ni. Try layan trail. Try masuk trail tengok. Wow, best. Dah. Weh. Hai, bye. Okay, climb. Tengok dia punya climb. Alamak. Memang tak terasa lah. Macam kayu santai. Macam kayu kat flat. Nampak? Ada orang tengah climb kat depan tu. Kita kejar dia. Okay. Kayu. Bahagia. Alright. So dia punya climb ni walaupun mudah, tapi dia saya penat jugalah. Maknanya terasa lah juga kita punya jantung pump kan. Tapi taklah seteruk yang
Basikal biasa. Basikal biasa lagi penat. Okey tak? Sangat okey lah. Okey Okey. Turunlah set dia kat tangan. Tak apa. So climb tadi, kalau kayu biasa kan, okey. Tapi saya try push tadi. Bila push sampai sini rasa jugalah jantung kan. Rasa? Maknanya orang kata apa, dia assist je. bila orang kata naik e-bike ni tak berpeluh, saya tak juga kot. Masih boleh berpeluh lah, tapi kita tak penat sangat. Okay, terima kasih owner bagi test. So itulah bike check untuk Specialized Evo Levo. Owner dia pun dah ambil pergi test. Pergi masuk owner tu trail. Dia pergi mana ni? Dia pergi mana? Pergi bawah. Dia pergi bawah ambil kawan lah. Pergi bawah ambil kawan. Memang senang lah e-bike kan. Kalau saya memang tak lah, naik sendiri lah. Naik e-bike okey, boleh. So siapa tu ingin MTB e-bike, boleh lah tengok lah usaha-usaha brand Specialized tu. Okay, so sampai sini dulu video kali ni. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum.